rekaman. Okay, bukti kita nanti kawan-kawan cari boleh kita cerita. Abang nama apa, Pak? Min. Ah? Hmm. Dari Nibung Tebai. Dari Nibung Tebai. Ya, ni saya buat satu video khas pada siapa-siapa yang nak tukar geran motor, geran kereta. Ha ni. Ni bukti dia. Ha ni, abang dari Nibung Tebai, nama Min. Iaitu tukar saya Azman tukar geran motor dengan Tok Ayah Ad Taxi. Ha ni dia. Ha bukti hari ni berapa bulan eh? Ya, hari ni 28 hari bulan 6 2021. Okey. Siapa-siapa nak mohon, ha boleh WhatsApp saya. Nanti saya tolong bagi tahu. Ha, abang ni mai jauh daripada Nibung Tebai ke Lahat Tunjung ke Bukit Panjang. Ha, dia. Ha, kos nanti, ha sembang dengan dia sendiri. Nanti saya bagi nombor telefon.